สลามุอะลัยกุมเที่ยวชาวมาเลเซียแวะมาชิมอาหารไทยได้เลยนะคะยินดีต้อนรับค่ะนี่ก็เดย์ช็อกโกแลตกระเซอร์ช็อกโกแลตตื่นตัวแล้วตื่นตัวลมะสกิดlemak coklat tu ada tapi dia lebih rasa strawberry pula. Apa ni? Bau dia pun sedap lah. Bau dah sedap. Peti dia sedap je. Benda ni sedap. Tepung dia sedap. Tepung sedap ni. Tepung dia sedap. Assalamualaikum ที่นี่สามสินคาเฟ่ค่ะที่หาดใหญ่เรียนเชิญนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียแวะมาชิมอาหารไทยได้เลยนะคะยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะตะเร่โหมาดูมาโหโอ้จับแม่เฮ้อจับตาเกย์คนไทยเล่นมึงตักมากันไอ้กี่มากันเลยดูสิจีจีมากันเลยไม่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 Deh. Apa? Bawa gigi. Yang tu apa? Dalam tadi. Bolognese. Oh, bolognese. Pizza bolognese. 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 Bolognese ke bolognese? Bolognese. Pizza bolognese. Pizza bolognese. Selalu kita makan pizza dekat Don't pizza. Pizza. Kali kita rasa pizza Thailand. Ha. Tambah lagi, tambah lagi. Dah eh? Dah. Ini macam roti kita beli tu. Ini aku dari coklat.
dia rasa coklat dah. Madu. Tapi rasa padu, strawberry dia sedap. Eh, betul lah. Sedap lah kopi ni coklat dia. Bukan kopi, coklat. Caramel. Ni coklat apa? Banana. Banana coklat. Ha, ni banana coklat. Kita try. Oh, lagi sedap. Banana coklat. Kan? Lagi rasa padu. Banana strawberry, rasa strawberry. Nah, rasa strawberry. Banana ni. Ah, strawberry pula. Kita rasa strawberry pula. Bismillahirrahmanirrahim. Aku pesan baru dengar ada coklat strawberry. Itu lah. Strawberry ni dia lebih pada strawberry. Coklat dia kurang tapi dia ada macam buah dia. Lemak-lemak sikit. Lemak coklat tu ada tapi dia lebih rasa strawberry. Strawberry tu. Right. So kita rasa ni pula apa ni? Pizza. Pizza bolognese. Sedap. Sedap eh? Dengan roti tu tak rasa macam bau dia pun sedap lah. Bau dah sedap. Belum makan lagi ke mah. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Rasa dia. Roti dia sedap. Dia punya ni sedap. Roti dia pun sedap. Tepung dia sedap. Tepung dia sedap. Tepung sedap ni. Tepung dia sedap. Okay. Mau tambah.